Ada apa boleh cakap? Ini kawasan rumah kita ni lah. Turun ni. Nampak rumah ke? Sekarang ni nak pergi mana? Kita nak pergi rumah YB ni, minta bantuan. Ini YB tak datang. YB besok ni. YB mana pun. Ya. Lalu. Tangan pula tu hati-hati ya. Datang tadi ya. Dan lainnya pun okey kita Aduh, ini macam macam mana ni? Lama bro. Daripada makan ni dengan hujan-hujan ni banjir pula hari ni. Alhamdulillah kita dah sampai atas ni. Kat tu lah. Ya, jadi kedai lah. Apa tu? Tu ada tak? Ada. Ambil video tu. Yang ni tak nak buat keluar kan. Lepas tu tengok dia orang ni ada sebelah ke atas. Yalah. Alamak, ada lagi lori tu. Boleh kan lalu? Boleh lalu ke? Exhaust tinggi tak apa. Mana ni? Ini lah, sorang-sorang lah YB. Awak okey Lepas ni. Terang.
Kenapa yang lalu? Tadi sama. Ha? Ada sebut sikit kan makin naik je kan? Dia makin tu tadi apa Tadi sampai atas dah. Itulah kita mana sekarang dekat depan lepas Petronas tu lah. Yang paling kita tak boleh lalu. Sampai ke kedai buah, encung apa semua tu. Ke Masjid Tok Dagang. Itu je yang ada air tengah jalan. antara dekat jalan kanan kali ada. Itu ada. Okey. Yalah sampai ni spotlight dia. Aduh. Banyak motor ni tak lepas lah. Kereta pun tak boleh. Kita tak payah lah kata. Oh ini boleh lah. Dalam tu ada air. Tak ada air ya? Baik, terima kasih bang. Jangan. Cuma nak balik eh? Nak balik eh? Nak masuk ke dalam? Nak masuk ke dalam ke? Tak ada customer lah. Customer tak ada lah. Tak ada customer aku. Nak masuk dalam ke? Pusing kau Petronas. Okey dah semua. Apa? Nak pergi hantar lah. Mana boleh bantu tu kita bantu lah. Okey. InsyaAllah. Bang.
Oh. Tanah Raja clear. Slow je. Okey, dalam Dalam. dalam. Dah lah. Beher je dah. Nak masuk ke? Nak masuk ke dalam? Yalah. Tadi lah macam apa jadi kat dalam. Slow. Yes. Okay. Duduk belakang sedap. Cuma lalu Tak ada. Sini, sini sikit je sampai simpang 3 tu. Lepas Kolik. Lepas tu dekat lepas Petronas lah sampai ke masjid. Memang dalam.
Dah boleh buat ni, Bud. Dalam ya? Dalam ya? Tak tahu bang. Saya baru ni sampai. Kau baru sampai? Sorry juga ni. Sabar aja, aku tengok. Jadi kalau kat sini, aku beritahu. Jangan, saya pergi tengok. Ah. Tinggi kak? Masuk ke dalam. Dalam tu. Harus. Okey. Boleh. Okey. Ada apa dua? Hey. Hai. Din. Dah sampai. Oh, tak cik lah bawa GS. Baik, jangan masuk parit.